Ahli dan penyokong Parti Bersatu di Parlimen Kimanis dinasihat keluar mengundi bagi memastikan kemenangan calon parti warisan Datuk Karim Bujang Sabtu ini. Sebagai rakan Pakatan Harapan, ahli dan penyokong Bersatu perlu menunjukkan komitmen dan sokongan padu kepada rakan Pakatan Harapan. Demikian menurut Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Seri Haji G. Nur ketika ditemui pemberita selepas program lawatan rumah ke rumah di Kampung Kiulu Baru, Kimanis. Ini adalah kerjasama yang perlu ditunjukkan, bukan saja kerjasama tetapi kita terjemahkan dengan sokongan undi di peti undi. Dan jentera kita Bersatu di kawasan ini bekerja kuat, terutama sekali Sri Kandi Armada dan kaum bapanya. Datuk Haji G yang juga wakil rakyat Sulaman berkata, rakyat Kimanis perlu menyokong calon parti kerajaan demi pembangunan berterusan. Katanya calon parti pembangkang tidak dapat membawa pembangunan yang diperlukan penduduk di kawasan Kimanis.